Samsung Malaysia Electronics akan menjatuhkan 10 telefon pintar terbaru keluarannya, Samsung Galaxy S10, dari ketinggian 80,000 kaki bagi meraihkan ulang tahun ke-10 siri Galaxy S. Presidennya Yun Suk Kim berkata sebuah belum panas yang dilengkapi telefon pintar terbarunya itu akan merakam imej bumi melalui perspektif bird's eye yang lebih terang dan dinamik daripada mana-mana video yang diambil menggunakan telefon pintar. Ketika penerbangan itu dilakukan, orang ramai boleh mendapatkan maklumat lokasi secara real time di laman Samsung Malaysia dan teka lokasi kemungkinan telefon pintar itu akan dijatuhkan bagi peluang memenangi Galaxy S10 terbaru. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Samsung Galaxy S10 di Genting Highlands pada Jumaat. Samsung Galaxy S10 ditawarkan dalam 3 varian, iaitu Galaxy S10e dengan storan 128GB, Galaxy S10 dan Galaxy S10 Plus 128GB dan Galaxy S10 Plus 512GB, serta ditawarkan pada harga bermula RM2,699 hingga RM4,599.